Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so dalam video ni, okay, saya nak tunjukkan macam mana kita nak copy paste masuk dalam Shopee kita. Okay, since sebab sekarang kita dah guna utilize 100% guna shop, guna website. Okay, so sekarang ni kita akan ambil semua barang-barang, semua menggunakan kita akan ambil semua barang-barang di dalam website. Okay, gambar, detail, semua ada kat situ. Alright. So, cara dia mudah. Okay. Kita terus pergi ke menu. Okay. Okay, apa-apa. Kita pergi ke website pemborongtaionline.com. Okay. So, pergi ke menu. Okay. So, sekarang ni. Sekarang ni contoh kalau kita dah buka lah kan. Kita dah buka kita punya Shopee. Okay. So sekarang ni buat kat My Shop. Alright. So kita start add new product. Okay. Photos. Okay, sekarang ni gambar-gambar semua kita tak ada lagi tu. So kita kena pergi ke balik kepada website. Okay, contohnya kita klik pada for dropship Shopee only. Contoh hari ni kita nak ambil halal food product. Okay. Okay, alright. So, kalau let's say kita nak ambil ni. Arrow ni. Okay. Klik kat sini. Okay. Klik. Kalau kita nak mudah. Cara dia, kalau saya lagi suka prefer. Screenshot je. Okay. Alright. Okay. Lepas tu kita pergi kepada okay, pergi kepada sini. Link ni copy. Okay, paste kan kat mana-mana dulu. Okay, saya kita nak copy paste. Okay, let's say kita nak copy paste kat sini. Okay. Okay, lepas dah copy paste ni, kita klik kat sini. Okay, ni ialah Shopee saya lah. So, kalau kita nak copy apa nama description kat sini lah. Okay. So, kalau saya copy description kat sini. Okay, copy dia. Alright, lepas tu baru kita boleh masuk dekat dalam Shopee kita. Dekat My Shop. Okay, buka dekat add new product. Gambar tadi, kita dah ambil gambar tadi. Betul. Okay, gambar ni. Okay, tekan next. Okay, nama kita boleh ambil gambar macam dalam web. Okay, copy. Lepas tu, product description.
yang tadi yang kita dah copy tu. Okay, so kategori, kategori yang biasalah, kategori ni kategori makanan. So kita akan masuk kategori makanan. Kita akan masuk cooking, baking supplies lah. Okay, oh, tak ada baking supplies. Kita masuk cooking ingredient. Okay, masuk ni. This. Okay, right. So brand, kerja saya, saya prefer masuk no brand je. Okay. And then price. Okay, price dia macam ni, ikut, ikut saya. Price tak ada masalah kalau nak ikut di Shopee saya. Okay, alright. Sebab kita memang galakkan semua yang ada ikut je macam saya punya price di Shopee. Sebab price Shopee saya tu dah termurah dah di dalam dalam Shopee. So kalau nak cepat dapat sale, ikut je macam saya punya harga Shopee. Okay, so yang ni saya bagi contoh ni, ikut harga Shopee saya lah. Okay, so dalam Shopee saya, saya jual RM16. Okay, stock kita letak je 1000. Sebab barang ni memang ready stock. Okay, variation. So variation ikut eh, macam saya punya panduan dalam video yang saya dah buat tu. Variation yang ni saya tak buat apa-apa lah, saya biar dulu lah. Okay, weight ikut macam dalam ni, dalam website. Dalam website saya dah maklumkan berat dia 2 kilo. Okay, 2 kilo. Okay, condition new, wholesale tak payah, wholesale yang isi. Okay, shipping fee jangan lupa eh. Set JNT. Okay, ataupun kalau ada post saju, set post saju. Okay, alright. So click right. So tu sahajalah. Okay, alright. Apa, ada apa-apa masalah boleh rujuk dengan saya semula ataupun saya punya admin. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.